Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini kami kumpulan 6 akan membentangkan isu gelandangan di Malaysia bagi subjek ELMK 3093 iaitu Teori Etika Moral Berikut ialah ahli kumpulan kami Yang pertama saya uh, yang pertama sekali ialah saya Muhammad Rahman bin Abbas daripada PJ1 Yang kedua Afif Noaiman bin Muhammad Sazadi daripada kelas PJM1 juga dan yang ketiga ialah Muhammad Fizal bin Khairul Anwar daripada kelas PJMS2. Kita pergi kepada pengenalan isu tersebut. Yang pertama sekali, apakah yang dimaksudkan dengan gelandangan? Menurut Jabatan Kebajikan Masyarakat iaitu JKM 2022, gelandangan ialah individu yang tidak mempunyai tempat tinggal, tetap dan hidup di tempat awam seperti kaki lima, stesen ataupun taman. Masyarakat sini uh gelandangan ni dia tak ada tempat tinggal yang ya tetap ataupun kekal. Jadi dia tinggal di merata tempat. Sebagai contoh kaki lima, stesen ataupun taman. Menurut Dewan Bahasa dan Pustaka DBP 2024, gelandangan bermaksud orang yang hidup tanpa rumah dan tidak mempunyai pekerjaan tetap. Selain itu, gelandangan ini juga tidak mempunyai uh, kemampuan untuk memenuhi keperluan hidup mereka. Isu ini penting kerana ia mencerminkan tahap kesejahteraan masyarakat dan keprihatinan terhadap golongan terpinggir. Daripada sudut moral, membantu gelandangan menunjukkan nilai kemanusiaan, empati dan tanggungjawab sosial dalam diri setiap individu. Menurut Zulkifli dan Ahmad 2022. Masa yang dekat sini, Uh, dengan membantu gelandangan ini, ia boleh menunjukkan uh, identiti diri kita yang sebenarnya. Seterusnya, kita pergi kepada gambaran umum di Malaysia tentang masalah gelandangan ini. Masalah gelandangan semakin meningkat di kawasan be uh, bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru dan Pulau Pinang. Bukan itu sahaja, namun kita juga boleh nampak masalah gelandangan ini di bandar-bandar lain seperti uh, negeri Selangor, negeri Kedah, Terengganu dan sebagainya. Kebanyakan mereka terdiri daripada golongan miskin bandar, menganggu warga emas dan individu yang terputus hubungan keluarga. Masuk dekat sini, gelandangan ni bukan terdiri daripada uh, sesuatu golongan saja. Ia terdiri daripada banyak golongan. Yang ketiga, kerajaan melalui JKM dan NGO telah mengubahkan pusat transit gelandangan iaitu PTG bagi memberi tempat perlindungan sementara dan bantuan asas kepada gelandangan. Dengan adanya bantuan melalui JGM dan NGO ini, ia dapat memastikan golongan gelandangan tersebut berada dalam keadaan selamat dan ditempatkan di tempat yang selesa. Berikut ialah statistik kelandangan berdasarkan laporan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Jumlah kelandangan yang direkodkan dan diberi intervensi dari tahun 2021 hingga Mei 2025 adalah seperti berikut. Pada tahun 2021, telah mencatatkan seramai 1528 orang dicatatkan dan telah diberi intervensi. Pada tahun 2020 uh, 2022 telah dicatatkan seramai 1280 2023 mencatatkan uh, catatan yang paling tinggi iaitu 2080 2024 kedua tertinggi sebanyak 1987 dan yang ketiga iaitu tahun 2025 bulan Mei mencatatkan rekod yang paling sedikit iaitu seramai 987 orang Seterusnya kita pergi kepada punca isu gelandangan di Malaysia Jika sesuatu masalah itu berlaku, jadi mesti ada puncanya Faktor individu, eh, baik, yang pertama kita pergi kepada faktor individu Pertama sekali, masalah keluarga dan konflik rumah tangga Baik, masalah keluarga dan konflik rumah tangga ni Boleh menjadi sebab aa, oleh kerana Pertelingkahan penceraian atau penderaan Boleh menyebabkan seseorang hilang tempat bergantung dan akhirnya hidup di jalanan uh, Maksudnya di sini uh, seseorang itu tiada tempat bergantung ataupun tempat berlindung jadi hidup dia tiada arah tuju dan akhirnya dihidup di jalanan dan yang kedua penyakit mental dan tekanan emosi individu yang mengalami masalah seperti kemurungan atau skizofrenia suka menyesuaikan diri dengan masyarakat dan pekerjaan lalu mereka bersiko menjadi gelandangan. Hal ini kerana penyakit uh, masalah seperti kemurungan dan skizofrenia ini boleh mendedahkan mereka kepada penyakit mental dan juga tekanan emosi. Yang ketiga ialah penagihan dadah ataupun alkohol. Ketagihan bahan terlarang dapat menjejaskan hubungan sosial dan ekonomi seseorang. Seterusnya, ia juga dapat menyebabkan kehilangan pekerjaan dan tempat tinggal. Seperti yang boleh kita nampak pada zaman ini, uh, dadah dan alkohol ini sangat banyak memberikan kesan yang buruk terhadap masyarakat. Ia juga boleh menjatuhkan seseorang uh, yang berjaya menjadi se -se, uh, menjadi seseorang yang gagal. Jadi berikut ialah tiga puncil uh, dari aspek faktor individu. Selesai untuk faktor individu. Seterusnya kita pergi kepada faktor struktur sosial. Yang pertama, kemiskinan bandar dan pengangguran. Ramai individu di bandar menghadapi masalah pendapatan rendah dan kesukaran mencari pekerjaan tetap. Apabila tidak mampu menampung kos sewa dan keperluan asas, mereka terpaksa hidup di jalanan. Apa yang boleh kita fahamkan di sini ialah pendapatan dan juga pekerjaan tetap adalah dua perkara yang penting. Uh, dalam membantu kita untuk meneruskan hidup di zaman moden ini. Ia kerana uh, di zaman moden ini peluang pekerjaan amatlah terhad. Dan yang kedua pula ialah kekurangan rumah mampu milik. Peningkatan harga rumah dan sewa menyebabkan golongan berpendapatan rendah tidak mempunyai tempat tinggal tetap. Projek perumahan awam yang terhad menjadikan mereka lebih mudah terdedah kepada risiko gelandangan. Seperti yang kita boleh lihat pada masa sekarang ni uh, Harga rumah semakin meningkat tahun demi tahun Jadi perkara ni dia boleh memberikan kesan yang buruk Kepada golongan yang berpendapatan rendah Dan juga kita boleh nampak uh, semakin banyak uh, Projek perumahan mula dijalankan Ini adalah untuk mengelakkan risiko gelandangan Daya ketiga, kenaikan kos sehari hidup. Harga barang asas, makanan dan perkhidmatan menjadi meningkat dari tahun ke tahun. Tekanan ekonomi ini membuatkan sebahagian masyarakat tidak mampu menampung kehidupan di bandar. Baiklah, yang seterusnya kita akan membincangkan tentang kesan sosial isu gelandangan. Dekat Malaysia ni, isu gelandangan bukan sekadar hidup tak ada rumah. Ia juga menyentuh soal maruah manusia kesihatan awam dan juga imej negara. Golongan ini dia sering terdedah kepada pelbagai ancaman. Contohnya macam penyakit penyakit kekurangan zat makanan dan juga menjadi risiko mangsa jenayah. Eh, risiko untuk menjadi mangsa jenayah. Bayangkan mereka tidur di kawasan terbuka tanpa perlindungan, tanpa kebersihan yang sepatutnya dan juga tanpa ada akses kepada rawatan kesihatan. Jika masyarakat hanya memerhati tanpa membantu Sebenarnya kita juga sedang gagal dalam melaksanakan uh, apa, Tanggungjawab moral lah Untuk melindungi anggota masyarakat yang terpinggir ni Kehadiran gelandangan dalam jenayah besar juga dapat memberi kesan Kepada imej bandar-bandar utama Terutamanya di kawasan pelancongan Bukan sebab orang kotorkan bandar Tapi sebab sistem kita ni belum cukup kuat untuk menyelesaikan masalah sosial yang mendasari keadaan ni. Situasi ni dapat menimbulkan rasa tak selamat dalam kalangan masyarakat dan juga pelancong lah. Lepas tu dia dapat menjejaskan persepsi terhadap ke keharmonian bandar dekat Malaysia ni. Uh, selain tu, apabila golongan gelandangan tidak dibantu dengan efektif mereka ni berpotensi untuk menjadi beban ekonomi Ini bukan kerana dia orang ni tak nak kerja Tetapi mereka ni tidak diberi peluang Untuk menyumbang kepada negara Tak ada peluang untuk bekerja lah. Dengan tiada tempat tinggal yang tetap Susah untuk dia orang dapatkan pekerjaan Untuk membina kenyataan diri Susah untuk dia orang untuk ubah hidup dia orang Akhirnya mereka ni mungkin bergantung kepada bantuan awam. Sedang sedangkan negara kehilangan tenaga tenaga kerja. Jadi isu gelandangan ni bukan sekadar masalah sosial. Ia juga mencerminkan sejauh mana kita menghargai potensi rakyat dan keadilan sosial dalam negara kita. Baiklah, yang seterusnya kita akan membincangkan tentang perspektif teori etika mengenai isu gelandangan dekat Malaysia. Uh, melihat isu gelandangan melalui perspektif teori utilitarianisme oleh Jeremy Bentham dan John Stuart Mill, kita dapat memahami bahawa tindakan yang baik adalah tindakan yang membawa manfaat terbesar kepada sebanyak mungkin orang. Dalam konteks ni, membantu gelandangan bukan hanya memberi kebaikan kepada individu, tetapi juga dapat menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat secara holistik uh, apabila kita memberi bantuan makanan membuka uh, peluang pekerjaan atau menyediakan rumah transit bagi gelandangan ini kita sebenarnya sedang meningkatkan tahap kebahagiaan dalam masyarakat Program -program ini program-program macam ni bukan sahaja dapat memberi peluang kepada gelandangan untuk mengubah hidup tetapi juga dapat mengurangkan kadar jenayah jalanan menjadikan bandar lebih selamat dan dapat memperbaiki imej negara. Sebaliknya, jika golongan gelandangan ini diabaikan, negara akan menghadapi kesan jangka panjang contoh macam jurang sosial yang semakin ketara, peningkatan kadar jenayah dan juga imej negara yang terjejas dalam sudut pandang utilitarianisme ni ini berlawanan dengan prinsip asas iaitu memberikan kebaikan kepada ramai ramai orang maka usaha membantu gelandangan ni adalah tindakan beretika selari dengan prinsip utilitarianisme ni kerana ia memberi manfaat menyeluruh kepada masyarakat bukan hanya kepada individu gelandangan tetapi kepada negara dan rakyat secara keseluruhannya Um, baiklah seterusnya terdapat teori yang kedua perspektif teori yang kedua iaitu teori kewajipan ataupun deontologi daripada Immanuel Kant Teori kewajipan ni dia menekankan bahawa manusia ni dia perlu bertindak berdasarkan tanggungjawab moral bukan semata-mata untuk mendapatkan hasil ataupun ganjaran dia macam kita buat sesuatu ni bukan sebab nak hadiah ke nak apa-apa ke tapi sebab memang tu tanggungjawab kita so kita buat kalau menerokkan ni setiap individu ni perlu diberlakukan sebagai tujuan bukannya alat kalau dalam isu gelandangan pula benda ni dia bermaksud masyarakat mempunyai kewajipan moral untuk membantu mereka tanpa mengira latar belakang atau keadaan ekonomi uh, ia, Kita ni membantu bukan sebab nak dapat pujian ke, nak dapat imej baik ke tapi sebab uh, ianya memang tanggungjawab sebagai manusia yang beretika dan berperi kemanusiaan Contohnya macam Uh, apabila apabila sukarelawan atau pertubuhan bukan kerajaan NGO uh, diorang beri bantuan makanan tempat tinggal sementara atau bimbingan pekerjaan diorang ni sedang melaksanakan kewajipan moral untuk menjaga maruah dan hak asasi manusia bila mengabaikan golongan ni pula rasa macam tak beretika sebab ia menunjukkan kegagalan dalam memenuhi tanggungjawab moral terhadap sesama insan. Jadi itulah perspektif teori etika uh, teori kewajipan Seterusnya. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Afizal dan saya akan membentangkan mengenai penyelesaian isu gelandangan. Okey, um, daripada penye uh, untuk menyelesaikan isu gelanggang ini kita dapat lihat daripada tiga jenis pendekatan lah, iaitu pendekatan utilita utilitarianisme, uh, pendekatan kewajipan dan pendekatan kepribadian mulia ataupun uh, virtue ethics. Okey, uh, yang pertama adalah pendekatan utilitarianisme, uh, di mana Pendekatan ini menekankan uh, mengenai pembinaan lebih banyak pusat perlindungan uh, ataupun dan juga program pekerjaan semula ataupun job placement. Okey, kita boleh lihat uh, macam uh, ada setengah negara yang memandang uh, serius tentang isu ini. Mereka memperbanyakkan pusat transit gelandangan di setiap negeri yang lengkap dengan uh, kemudahan asas seperti makanan, uh, tempat tidur dan sebagainya, uh, program kaunseling dan juga latihan kerja. Okey, yang kedua adalah pendekatan kewajipan. Uh, kita dapat lihat uh, uh, sikap uh, wajib membantu setiap insan dan bukan kerana uh, kepentingan sosial tapi kerana nilai moral. Ini juga, pendekatan ini juga amat penting uh, kerana ia menunjukkan uh, si, sikap bertolak ansur dan sikap berperikemanusiaan lah kepada setiap insan, tidak mengira tahap sosial mereka. Okay, uh, bagi pendekatan ini pula, kita dapat lihat kempen-kempen yang diadakan seperti kempen uh, nasional setiap insan bernilai yang dilakukan uh, bagi menggalakkan sukarelawan membantu gelandangan tanpa berlakunya diskriminasi. Akhir sekali adalah pendekatan kepribadian mulia. Okey, uh, secara pendeknya pendekatan ini uh, menekankan kepada para individu untuk menanam sifat empati uh, ke, uh, dalam kitaran sosial uh, dalam masyarakat lah. Okey, uh, pendekatan ini selalunya difokuskan kepada pelajar-pelajar universiti ataupun pekerja di mana contohnya pelajar terlibat dengan aktiviti sukarelawan dengan komuniti gelandangan ataupun kempen-kempen uh, masyarakat penyayang yang dilakukan oleh media dan juga NGO-NGO lah yang boleh memberi nilai positif kepada gelandangan dan juga menghapuskan stigma-stigma yang pernah muncullah tentang gelandangan ini macam ni lah macam ni lah. Okay. Baiklah, seterusnya kita bergerak ke cadangan dan inovasi bagi uh, menyelesaikan isu gelandangan ni lah. Okey, yang pertama kita boleh lihat uh, cadangan yang uh, mengenai mengadakan program intervensi sosial kreatif. Seperti contoh kita lihat di sini ada mobile soup kitchen dan juga shelter bus project. Okey, apa itu mobile soup kitchen? Uh, mobile Soup Kitchen ini adalah satu uh, intervensi sosial kreatif di mana uh, para para NGO dan juga uh, individu lah yang akan bekerjasama untuk uh, memberikan makanan secara percuma kepada para gelandangan ni lah. Mereka akan uh, membuat uh, bungkusan makanan dan memberikan kepada gelandangan-gelandangan yang memerlukan. Okey, yang kedua uh, adalah program Uh, shelter Bus Project. Projek ini uh, ia menukarkan bus-bus yang tidak digunakan lagi untuk menjadi uh, pusat uh, transit lah, senang kata uh, pusat uh, untuk berteduh lah uh, shelter untuk perlindungan, pusat perlindungan kepada para gelandangan. Uh, bus-bus yang tidak digunakan lagi diubah suai supaya menjadi Uh, satu tempat perlindungan Yang sesuai dizuki oleh Para gelandangan lah okay. uh, Seterusnya cadangan Yang seterusnya adalah uh, Menjalinkan kerjasama di antara NGO JKM dan juga Majlis perbandaran lah untuk uh, Mendapatkan satu Buah fikiran uh, Untuk menyelesaikan isu ini uh, Antara NGO yang uh, Terkenal mengenai Kebajikan-kebajikan uh, Para gelandangan ini adalah Yayasan Kebajikan Negara, YKN, Persatuan Mufakat Darul Ehsan, Pakat dan juga um, Persatuan Empire Kebajikan Malaysia lah Empire Project itu antara yang famous lah. Seterusnya adalah pendidikan moral dan empati di sekolah maupun di universiti. Uh, seperti sekarang pun kita dapat lihat daripada peringkat rendah sampailah peringkat uh, universiti ada sahaja uh, pendidikan moral lah. Hal ini bagi uh, menanam sifat empati dan sifat berperi kemanusiaan kepada para pelajar untuk uh, sentiasa uh, mempunyai sifat berperi kemanusiaan itu terhadap semua orang tanpa berlaku diskriminasi lah. Yang akhir sekali adalah uh, inovasi yang boleh kita gunakan iaitu mengaplikasikan digital untuk mengesan dan bantu gelandangan. Mungkin kita boleh buat salah satu satu apps aplikasi yang Uh, menghubungkan seluruh uh, uh, manusia di seluruh dunia ni dan uh, boleh menyalurkan info di situlah di mana kawasan yang terdapat gelandangan ataupun gelandangan memerlukan kita boleh menyumbangkan bantuan di situ. Okey baiklah uh, seterusnya kita bergerak ke kesimpulan. Okey kesimpulan yang dapat kita buat uh, daripada isi-isi tadi adalah yang pertama Isu gelandangan di Malaysia merupakan cabaran sosial dan moral yang kompleks. Uh, ianya berpunca daripada faktor individu serta struktur masyarakat seperti uh, kemiskinan, kos sara hidup uh, yang rendah dan masalah mental. Okey, data daripada JKM menunjukkan tren uh, turun naik dari 2021 hingga 2025 menandakan masalah ini masih memerlukan perhatian yang berterusan lah daripada semua pihak. Uh, dari, perspek dari perspektif etika, teori utilitarianisme menekankan manfaat kepada masyarakat manakala teori kewajipan dan kepribadian mulia menekankan nilai moral dan tanggungjawab terhadap sesama insan. Penyelesaian berkesan perlu seimbang antara dasar kerajaan, sokongan NGO, dan perubahan sik sikap masyarakat agar setiap gelandangan dapat kembali bermaruah serta berfungsi dalam komuniti ini. Ah ha, oleh itu jelaslah um, sikap tolak ansur daripada setiap pihak dan sikap berperikemanusiaan ini amat pentinglah uh, supaya tidak berlakunya diskriminasi daripada uh, golongan sosial yang biasa dan juga golongan yang uh, melukan seperti golongan gelandangan ini. Okey menangani isu gelandangan bukan sekadar tanggungjawab sosial tetapi satu amanah moral untuk memastikan tiada insan yang tersisih daripada kesejahteraan dan maruah hidup. Okey, uh, oleh itu ia terbuktilah semua insan ini uh, mempunyai hak masing-masing dan tidak patut berlakunya uh, penindasan ke atas mereka. Okey, itu sahaja uh, dari kumpulan kami. Sekian terima kasih. Ini adalah rujukan kami ¿Quién? ¿Quién me